بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا ونستغفرك يا هاي يا قيوم صلي وسلم عدد علمك على أبدك ورسولك وحبيبك سيد المأسوم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأهل محبته Wafel syaun al-ummah tihwah pada jannah humuma walhumuma yahayu yakyum. Rabb Shahli saderi wa yashibli amri wa halul angdah tamilisani yabahu kauli. Alhamdulillah segala puji dan puji bagi Allah Subhanahu wa Taala yang telah memberi nikmat kepada segala hamba-hambanya dan segala puji dan puji bagi Allah Subhanahu wa Taala yang telah mengkabulkan akan hajat hamba-hambanya. Dan dialah Allah yang maha mengetahui, yang maha berkuasa di atas segala sesuatu. Allah subhanahu wa ta'ala tidak memberi apa yang kita minta, tetapi Allah memberi apa yang terbaik untuk kita. Maka kita memuji Allah subhanahu wa ta'ala sentiasa di atas nikmat yang Allah ta'ala kurniakan kepada kita. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya kepada ahli keluarganya para sahabat golongan tabi'in, tabi'un tabi'in dan mereka yang mengikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ah insya-Allah pada malam ini kita akan menyambung pembacaan kitab kita dan kita telah sampai pada muka surat 80. Eh, 80. Qala musannif rahimahullahu ta'ala <tuh> wa nafa'ana bi'ulumihi fi daraini amin. Berkata Syekh Ibn Atta'illah As-Sakandari di dalam matan hikamnya. Ma talaba minka Shayun mislu ittirari wala asra'a bil mawahibi ilaika mislu zillati wal iftikari. Maksudnya, tiada dituntut bagimu suatu daripada Allah Ta'ala. Dan tiada daripada lainnya Seperti sifat iftirau Dan tiada yang telah menyegerakan akan segala pemberi kepadamu Seperti zillah dan juga iftiqar Jadi uh, Matan ini memberitahu kepada kita bahawa sesungguhnya Ha, seseorang tadi apabila dia berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala akan kabulkan hajatnya Bila mana dia merasakan dirinya itu ha, Ada benar-benar berkehendak kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka apabila seseorang tadi Dia benar-benar menyerahkan diri kepada Allah Dan memakai pakaian kehambaan Aa, maka ini membawa kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan mengkabulkan akan hajatnya. Aa, maka tiada satu yang dapat menyegerakan aa, tercapainya permintaan hajatmu seperti mana dalam keadaan terpaksa. Ma talaba minka syai'un mislu ittira. Tiada dituntut bagimu sesuatu daripada Allah aa, dan tiada daripada lainnya seperti sifat ittira. Maknanya tiada yang Allah Taala minta kepada kamu kecuali Allah inginkan kamu benar-benar ada sifat ittira dengan Allah. Apa makna ittira? Ittira ini maknanya seseorang itu merasakan dirinya benar-benar berhajat kepada Allah. Apabila seseorang itu meletakkan dirinya benar-benar berhajat kepada Allah, maka dia telah menunaikan kehendak Allah. Tiada ma talababinka, tiada yang Allah Ta'ala minta daripada kamu. Ha, Syai'un sesuatu, mislu itirau, seumpama itirau. Itirau ni maknanya apa? Makna merasa dirinya sangat-sangat berhajat kepada Allah. Dahulu, <tuh> ini di antara rahsia. Orang-orang salih, amal ibadatnya, di, uh, doanya dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dulu Ustaz pernah cerita satu orang wali Allah. Bila ditanya, uh, kenapa uh, kamu punya doa kamu dikabulkan? Bila kamu berdoa, Allah ta'ala kabul. Bila kamu berdoa, Allah ta'ala kabul. Maka apabila ditanya kepada orang itu, sang wali Allah, sang wali Allah tolak dia dalam, jatuh dalam sungai. Maka ketika mana jatuh dalam sungai, kebetulan dia tak pandai berenang. Maka uh, dia lemas. Uh, maka dia minta tolong, minta tolong, minta tolong. Tetapi sahabat dia Allah Ta'ala tadi biar saja dia. Biar saja dia. Maka dia menjerit bersungguh-sungguh, minta tolong, minta tolong. Akhirnya, datang orang lain pula yang terjun selamatkan dia. Selepas selamat, dia datang jumpa sang soleh tadi. Dia kata, kenapa kamu tolak aku? Aku hanya tanya je, bagaimana doa kamu dikabulkan. Tapi kenapa kamu tolak? Tolak aku, kata orang tadi. Maka ah, ha, kata sang soleh tadi, kata sang soleh tadi, bagaimana rasa kamu ah, ha, ketika mana kamu lemas tadi? Kamu rasa macam mana? Ah, ha, dan apa harapan kamu? Apa yang kamu inginkan dalam hati kamu? Maka ketika itu, aku benar-benar berhajat ada orang yang datang tolong aku. Ah, ha, setelah Aku minta tolong, aku minta tolong, tak ada orang nak tolong aku dan kau pun tak tolong aku. Maka aku minta dengan Allah Ta'ala biar ada satu orang yang akan tolong aku. Tiba-tiba Allah Ta'ala datangkan satu orang terjun selamatkan aku. Kata sang wali tadi, itulah, dengan sebab itulah hajat aku, doa aku dikabulkan oleh Allah. Ha, ketika mana kamu pernah-pernah pernah berhajat kepada Allah dan ketika itu kamu dah putus harapan dengan makhluk. Putus harapan dengan manusia. Dan ketika itu hanya menyerah kepada Allah Ta'ala sahaja. Maka ketika itu Allah Ta'ala mengkabulkan hajatmu. Demikianlah cara aku berdoa. Ketika mana aku berdoa kepada Allah. Yang pertama. Aku meletakkan bahawa. Aku tidak mahu meminta pertolongan kepada makhluk. Hanya kepada mu sahaja ya Allah. Maka meletakkan bahawa. Allah Ta'ala saja yang akan mengkabulkan hajatnya. Dan dia hanya berhajat kepada Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua dia meyakini bahawa Allah akan memberinya yang terbaik. Allah tidak akan membiarkan dia. Maka dia yakin bila dia berdoa kepada Allah dia, dia yakin bahawa Allah taala kabulkan akan hajatnya. Ha kerana Allah dah berjanji astajib lakum. Ha wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Kamu mintalah doa kepada Allah Allah taala mustajab. Maka dalam hati aku yakin peratus. Bahawa Allah Ta'ala ini akan kabulkan hajat aku. Dan di sini kita kena faham. Orang-orang soleh, mereka memahami kabul hajat itu bukan bermakna apa yang kita minta, kita dapat. Kita faham, kalau kita minta, kita dapat. Itu kabul hajat kita. Alhamdulillah, saya ustaz, uh, saya ustaz, saya berdoa pada Allah supaya perniagaan saya maju. Tiba-tiba perniagaan saya jadi maju. Allah kabulkan hajat saya. Setengah orang sufi kata Itu belum, bel, belum kabul lagi itu ha, Kecuali kamu kena tengok Adakah bila Allah Ta'ala Bagi kepada kamu itu Kamu minta supaya uh, Perniagaan kamu maju Maka Allah beri perniagaan maju Adakah ibadat kamu semakin Kamu semakin dekat dengan Allah Kalaulah kita doa pada Allah Supaya ya, Kita punya perniagaan kita maju Maka maju sungguh perniagaan Tetapi kita semakin jauh dengan Allah Itu tidak dibanding kabul Ha, maka, orang yang salih, kenapa Allah Ta'ala kabulkan hajat dia? Kerana yang kedua. Yang kedua, kerana dia benar-benar yakin Allah kabulkan hajatnya. Apa makna kabul hajat? Bermakna Allah memberi yang terbaik untuknya. Ha, sama ada yang Allah beri apa yang dia minta, ataupun Allah beri apa yang dia tak minta. Ha, maka, ha, itulah rahsia antaranya. Yang kedua, yang kedua, dia yakin bahawa Allah Ta'ala kabul akan hajatnya. Ini di antara rahsia. Ha, maknanya, aa, doa orang-orang salih ini dikabulkan ha, doa dia. Dan yang ketiga, yang ketiga yang menyebabkan aa, kabul dia punya doa dia tadi. Aa, kerana dia ketika mana dia berdoa, dia merasa dirinya hamba kepada Allah maka aa, dia menjaga adab ketika berdoa aa, jadi ketika ya, ketika berdoa dia benar-benar menjaga adab aa, yakni memegang pakaian kehambaan aa, maka membawa kepada doanya kabul maka doa kabul ada tiga yang pertama itiraf. apa makna iktiraf yakni merasa benar-benar berhajat kepada Allah ini uh, ah, rahsia orang-orang soleh kabul hajatnya kabul. Aha. jadi kalau kalau tidak bersungguh-sungguh rasa kalau kalau kabul kabul lah tak kabul sudah itu tak bersungguh-sungguh maknanya patut rasa benar-benar berhajat dengan Allah hilang pergantungan dengan makhluk maka ini itirau ini rahsia doa tadi dikabulkan yang kedua rahsia doa tadi dikabul yakni yakin bahawa Allah Ta'ala akan mengkabulkan akan hajatnya ah masuk kabul hajat di situ ah yakni Allah memberi yang terbaik untuk dirinya bukan menerima apa yang dia minta ah tu kita dah rasa ah kerana bahayanya kalau kita rasa kita berdoa Allah taala kabul apa yang kita tu nanti kita kita akan rasa aa, Allah taala ikut kata kita ah sinilah kita terhijab dengan Allah ini menyebabkan Allah taala marah kamu makhluk manalah Allah taala ikut katamu aa, begitu Kemudian kita meletakkan bahawa... Uh, ...kerana doa kita semata-mata. Maka Allah Ta'ala kaburkan hajat kita. Sebenarnya kata ulama' sufi... ...hajat kamu itu terkabur... ...dengan sebab apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah. <gainan> Maknanya. Mungkin kita minta uh, perniagaan kita maju. Tapi memang Allah Ta'ala takdirkan. Hanya Allah Ta'ala suruh kita berusaha. Ha? Berusaha. Hanya, okey, maju dah maju. Tapi... Ha, la yuradul qada ila bi tidak berubah qada kecuali dengan doa boleh jadi dengan kamu bersungguh berdoa majunya lebih maju lagi Allah taala tambah ha, dengan kesan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala maka ini rahsia tiga rahsia ini ini tiga jalan menjadi rahsia bahawa orang-orang soleh amal ibadatnya yakni doanya dikabulkan oleh Allah taala Maka Allah minta kepada kamu. Tidak ada Allah Ta'ala minta kecuali kamu ada sifat itirau. Apa makna? Benar-benar berhajat kepada Allah. Benar-benar ha? berhajat kepada Allah Ta'ala. Dan tiada yang telah menyegerakan akan segala pemberi kepadamu. Dan di antara yang perkara yang menyebabkan kamu segera dapat. Segera dapat maknanya. Aa, mendapat kabul Yakni. Ha, dua perkara ini, ha, yang pertama merasa diri ini hina, yang kedua merasa diri ini pakai ini hanya dimasukkan pakaian kehambaan. Maknanya dia rasa diri dia hina, ha, hina sebab apa? Sebab sebab kita ini banyak dosa sebenarnya. Nah, ha, dosa kita banyak. Walaupun tu, ha, walaupun kita kata saya ini ha, maknanya. Ha, selalu semayang tidak tinggal. Sebenarnya kita banyak dosa. Ha, ilmu banyak. Walaupun ilmu banyak, mungkin banyak dosa. Walaupun kita, kita ni banyak dosa. Biar kita rasa diri kita hina di hadapan Allah. Bila seorang itu merasa dirinya hina di hadapan Allah, dan dia merasa dia fakir, tak ada apa-apa. Jangan melihat pada amal. Jangan melihat kepada ilmu yang Allah Ta'ala beri. Jangan melihat kepada kebajikan-kebajikan yang kita buat. Kita dah rasa diri kita salah. Maka ini menyebabkan ha, doa kita tidak kabul. Ha, doa kita tidak kabul. Maka, hendaklah kita duduk dalam keadaan memakai pakaian kehambaan. Bagaimana memakai pakaian kehambaan? Sentiasa merasa hina dan juga sentiasa merasa fakir. Tidak ada apa-apa. Ha, maka ini di antara jalan-jalan yang menyebabkan doa seseorang itu kabul. Ha. Sebab itu kalau kita jumpa orang soleh, dia soleh, dia alim. Dia soleh, dia alim. Tapi doa dia kabul. Doa dia kabul. Walaupun dia soleh, dia alim, yang mengkabulkan Allah Ta'ala kabul tu, dia tak rasa dirinya soleh. Walaupun orang tengok, eh, dia ni soleh lah. Ha, ini, ini orang soleh. Tapi dia merasa dirinya tidak soleh, ha, maka inilah yang menyebabkan Allah Ta'ala kabulkan hajat dia. Uh, maka salah seorang daripada guru uh, beberapa orang guru ustaz yang pertama ustaz cerita Tuan guru Haji Abdul Rahman Fatoni ha uh, tuang guru Haji Abdul Rahman Fatoni ni Tuan guru ustaz ada dua satu di Kuala Ibai satu di Kemaman ha uh, maka Tuan guru Haji Abdul Rahman Fatoni ini beliau ini beliau ini uh, satu hari ahli keluarga dia datang bawalah a um, mendapa ni satu ah, bawa lah satu lori anak pokok dokong satu lori jadi minta dia supaya minta supaya dia tolong jualkan ah, apa ah, buah dokong tadi ah, anak dokong tadi anak pokok dokong tadi ah, jadi dia pun kata ah, ah maknanya wang Haji Abdul Rahman eh wang Haji Abdul Rahman Potoni sudah meninggal dah jawara Potoni. jadi Ketika mana dia, ahli keluarga dia letak satu lori, letak dekat rumah dia. Tolong simpan, sementara nak jual. Besok kan datang orang terus cari, ada tak orang nak jual uh, anak dokong? Ada. Habis, dia beli semuanya sekali. Ha, jadi Tuan buah Abdul Rahman ni, hanya orang letak rumah dia saja Esok siapa lah orang nak beli. Uh, ini orang-orang yang dekat dengan Allah, rezeki datang begitu je. Eh? Tak susah-susah. Yang kedua Tuan Guru Haji, uh, Haji Najmudin. Ma Baba Najmudin di Kerandang, di Kelantan, di Besut. Beliau ini, uh, Ustaz sempat belajar juga dengan beliau. Beliau ini kalau dia, dia cakap sampai. Uh, contoh dia, dia kata apa? Dia kata, tak orang nak bagi kenderaan buruk-buruk. Dia kata malam tu besok sampai lah tu. Kereta baru orang bagi ke dia. Uh, kemudian dia kata puahnya lah kalau ada tanah boleh buat menanam. Uh, esok orang bagi tanah ke dia. Ha, baba saya nak bagi tanah untuk baba. Ha, baba, pun kita tengok tanah Allah, tanah. Ni maknanya dia punya semak samun tu banyak pokok-pokok lagi. Tengah-tengah dia fikir nak macam mana ni. Datang mesin cash, ha, apa ni dia panggil dia boza. Ha, mana habis dipersihkan tanah. Dia kata apa yang dia cakap Allah Taala hantar. Apa yang dia cakap Allah Taala hantar. Tapi walaupun begitu dia tak rasa dirinya salah. Itu hebatnya orang-orang yang dekat dengan Allah. Jadi orang yang dekat dengan Allah, rahsia doa, doa, mereka ini kabul kerana dia merasakan dirinya sentiasa hina. Dia merasakan dirinya benar-benar berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia sentiasa memakai pakaian kehambaan. Maka memakai pakaian kehambaan itulah yang membawa kepada doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. itu guru kita lah. Ha, ada pun kita ni jauh sekali ingat, ingat macam dia ni. Baik. Bermula itirah itu, itirah hamba itu iaitu menentukan segala sifat ubudiyahnya. Ia ini menentukan sifat kehambaannya ha, kepada Allah. Dan kerana yang demikian itu, tiada dituntut daripada hamba itu sesuatu yang terlebih besar daripadanya. Dan Allah tuntut kita sentiasa merasakan diri kita hamba. Ha, apa makna hamba? hamba ni, dia tidak memiliki nah, itu hamba tidak memiliki harta tidak memiliki amal tidak memiliki ilmu hamba ah maknanya tidak tidak akan memiliki tidak akan memiliki satu tidak memiliki maknanya ah sekarang dan tidak pernah memiliki ha ini ah, sifat seorang hamba tidak pernah Maka dia kosong saja sentiasa kosong sentiasa tidak ada ha? tidak ada apa-apa dia merasa siapa yang merasa dia tidak ada apa-apa uh, dia ada Allah siapa yang merasa dia memiliki apa-apa maka dia jauh dengan Allah taala wal iyasbillah uh, <coughs> kerana yang demikian itu tiada dituntut daripada hamba itu sesuatu yang lebih besar daripadanya tidak diminta oleh Allah sesuatu yang lebih besar selain daripada merasakan dirinya hamba Maka sesungguhnya keperluan seorang hamba kepada Allah Ta'ala memang banyak. Ah ha, Kita perlukan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini. Dan kita sentiasa berhajat kepada Allah Ta'ala. Kita berhajat Allah memberi rezeki. Kita berhajat Allah memberi apa ni kesihatan. Kita berhajat Allah memberi ini, memberi, memberi ini. Macam-macam kita berhajat kepada Allah Ta'ala. Allah menghajatkan kita satu saja. Kamu jadilah, rasalah diri kamu benda-benda hamba. Itu saja mananya maka aa, sehinggalah se, sehinggalah seseorang itu menyedari akan sifat dirinya dirinya adalah seorang hamba kepada Allah taala dan dia telah meletakkan bahawa segala sifat yang mulia itu sifat ketua, rububiah itu milik Allah apa sifat rububiah yang pertama sifat Allah yang maha kaya yang kedua sifat Allah yang maha mulia yang ketiga sifat Allah yang maha berkuasa yang keempat, sifat Allah yang maha. Uh, maknanya, yang maha kuat. Haa, uh, maknanya. Jadi, ini sifat Allah Ta'ala. Yang maha memiliki. Uh, maka, telah mengetahui semuanya sekali, maka, dengan itu, uh, katanya uh, ulama' sufi, istilah tasawuf ini mengatakan bahawa umbudiyah, sifat hamba ini, ataupun kehambaan diri kepada Allah, adalah mengembalikan Menyerahkan segala sesuatu kepada Allah Ini ha, sifat kehambaan Sifat kehambaan ini Sifat kehambaan kepada Allah adalah Mengembalikan dan menyerahkan segala sesuatu kepada Allah ha, Dengan sifat kerendahan ha, Dirinya sebagai hamba Dengan sifat kerendahan dirinya Ataupun kehinaan dirinya sebagai hamba Uh, macam mana menyerahkan uh, ataupun mengembalikan baik begini contoh sajalah contohnya kalau Allah Taala beri kita kaya maka kita letakkan kekayaan tu milik Allah dia kembalikan kepada Allah dia menyerahkan kepada Allah kalau Allah Taala beri ilmu maka dia meletakkan itu ilmu Allah bukan ilmu dia dia duduk dalam jahil dia duduk dalam jahil Orang ha, orang yang mengaku dia alim itu itu tidak itu ha, maknanya kata ulama sufi yang mengaku dirinya alim itulah bermulanya jahil ah ha, seseorang yang merasa dirinya jahil itulah perjalanan untuk menjadi alim ha, maka dalam keadaan macam itu diserahkan dirinya kepada Allah mengembalikan menyerahkan segala sesuatu kepada Allah sehingga satu pun dia tak lekap pada hatinya itu milik dia ah ha, begitu Jangan letak milik kita. Kitalah berkuasa, kita boleh buat apa saja. Kitalah maknanya orang yang kaya, kita boleh miliki apa saja. Kitalah orang yang berilmu, orang akan menjadikan kita mulia. Maka ini semua sifat-sifat yang membawa kepada kehinaan kepada Allah. Siapa yang merasa mulia, dia hina pada Allah. Siapa yang menghinakan diri, dia mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, maksud dia apa? Maknanya mengembalikan, menyerahkan segala sesuatu kepada Allah dengan sifat kehinaan sebagai hamba kepada Allah Ta'ala. Maksudnya segala sesuatu sama ada yang telah terjadi, yang sedang terjadi, yang telah berlaku, semuanya milik Allah satu. Ah, ha, Yang kedua, sesuatu yang ada, sama ada kekayaan, sama ada ilmu, sama ada ibadat itu semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Maka perasaan seorang kekasih Allah taala ni orang yang soleh ini dalam perkara ini dia ini bagaikan orang yang karam dalam lautan. Ha, bagaikan orang yang karam dalam lautan ha, dalam lautan yang penuh dengan gelombang, penuh dengan angin, ha, dengan angin taufan, begitulah keadaan dia sentiasa eh, berhajat. Ha, Sentiasa berhajat kepada Allah Ta'ala sehingga dia merasakan tak ada benda dah yang dia perlu berhajat hanya kepada Allah Ta'ala sahaja. Ha, maka itulah digambarkan bahawa orang yang macam ini dia akan mendapat bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah sifat orang yang salih. Ha, seandainya seseorang itu memiliki sifat yang macam itu, ha, ini bermakna... Dia telah menunaikan kehendak Allah subhanahu wa ta'ala Seolah-olah Allah mengatakan Wahai hamba ku Aku tidak meminta kepadamu Kecuali kamu merasakan diri kamu ini benar-benar hamba kepada aku ha, Maknanya kita kena meletakkan diri kita ini Adalah hamba kepada Allah Bila hamba kepada Allah Tidak ada apa milik kita Hanya semuanya milik Allah subhanahu wa ta'ala dan dikatakan bahawa uh, dan kata Abu Muhammad Abdullah Ibn uh, ibnu Manazil radhiyallahu anhu bermula bermula umbudia itu yaitu rojuk yaitu kembali di dalam tiap-tiap satu kepada Allah. Ha, kembali pada Allah macam kita kata tadi atas had iftira atas batasan kita benar-benar berhajat kepada Allah. Dan iftirar ini maknanya benar-benar berhajat kepada Allah ini dituntut daripada Allah. Biar Allah minta Allah minta kepada kita, biar kita benar-benar berhajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahawa tiada menyangka hamba itu daripada dirinya sesuatu, daripada hau dan dega kuah. Dia tidak meletakkan, tidak menyangka dirinya ada kekuatan dan ada daya. Ada daya dan ada kekuatan. Ha, dan sentiasa... Aa, tiada melihat bagi dirinya sesuatu daripada segala asbab Dia tidak melihat pada sesuatu itu Mana pada dirinya yang mendatangkan segala asbab Sabit saya rajin inilah Sebab tu Allah Ta'ala bagi saya ini jadi aa, Jadi kaya Itu bagian, bagian harta Sebab saya bersungguhlah belajar ni. Sabit saya bersungguhlah menyebabkan Saya jadi alim begini aa, Maka dia menyandarkan dirinya Maka sedikit perasaan menyandarkan pada dirinya Itu tidak ada pada orang-orang yang dekat dengan Allah ha, Tidak ada pada orang yang dekat dengan Allah Taala. Sebab itu orang-orang yang sudah soleh Walaupun banyak ibadat Kita ni, orang kita ni orang yang tidak soleh Jadi kalau kita buat amal ibadat banyak sekali Kita rasa sudah soleh ha, Maka orang yang ha, sedangkan ibadat kita sedikit Ibadat sedikit, merasa sudah soleh itu tertipu daya. Orang yang salah, eh? dia ibadat banyak. Tetapi dia merasa dirinya tidak ada ibadat. Itulah orang yang selamat. Sebenarnya. Ha, maka dalam keadaan macam itu, dia tidak ada daya dan upaya. La hawla wa la quwwata illa billah. Apa makna billah? Semua itu dengan pertolongan Allah. Apa makna la hawla? Tiada mampu, dia tiada daya untuk berpaling daripada maksiat. Ha, kita tidak ada tidak mampu nak berpaling pada maksiat. Walaupun pakai jubah, walaupun pakai serban. Ha, walaupun baca kitab, walaupun pegang tasbih, tak mampu tinggal maksiat. Begitu. Dan kita juga tidak ada kuah, kekuatan. Apa makna kekuatan? Tidak ada kekuatan untuk melakukan ibadat. Tak ada kekuatan untuk melakukan ibadat walaupun kita ini banyak berzikir, walaupun kita duduk dengan guru mursyid, walaupun kita kita ini uh, banyak mananya aa, uh, baca Quran, uh, tidak ada kekuatan sebenarnya. Ha, uh, kerana apa? Kerana kita sentiasa bergantung dengan Allah. Jadi kita tak mampu nak buat amal ibadat. Tiba-tiba uh, Allah beri kita boleh buat amal ibadat. Bila boleh buat amal ibadat, kita tidak boleh meletakkan kita sudah soleh, kita rajin. Ah ha, tetapi kita kena bersyukur bahawa Allah memberi kekuatan kepada kita untuk melakukan ibadah kepada Allah Ta'ala. Maka tidak melihat dirinya dalam segala asbab. Padahal berpegang atasnya ataupun bersandar kepadanya. Hanya berpegang kepada Allah. Hanya bersandar kepada Allah. Ha, sebab itulah. <tuh> Bila mana saja orang dapat melakukan amat ibadat, dia kena bersyukur kepada Allah. Ha, orang soleh beribadat dia bersyukur orang tidak soleh beribadat dia berbangga ha, dia berbangga dengan ibadat ha, orang soleh ketika mana diberi merasa tiada apa-apa ah -apa. ha, bukan dia ada apa-apa tapi orang yang tidak soleh ketika diberi merasa dia memiliki ha, itulah bezanya ha, maka ketika mana saja dia melakukan amal ibadat kepada Allah Taala dia bersyukur. dia kerana disandarkan bahawa dia mampu melakukan amal ibadah ini adalah disebabkan Allah yang memilih dia untuk melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan adalah ia seumpama menempat orang yang karam dalam laut. Seumpama so, dia ini karam dalam lautan, tiada dilihatnya bagi yang menolong akan dia, tak ada yang boleh tolong dia melainkan Tuhannya. Ah ha, begitulah gambarannya. Ah maknanya dia ah, dia ini ah, duduk dalam lautan maka rasa tak ada orang nak tolong hanya kepada Allah taala. Ah, ini gambaran hamba tadi. Ah, ah melainkan Tuhannya dan tiada harap bagi yang melepaskan dia daripada binasa seorang lain daripada Tuhan dan tiada diharap yang boleh melepaskan dia kecuali Allah taala. Tak jawab satu soalan eh maknanya kalau kita dah doa tapi tak sembuh Lepas tu kita jumpa orang alim minta doa Minta doa untuk kesembuhan kita Macam mana tu Ustaz? Ah, ha, makna kita ini masih tiada adab dalam doa ke Ustaz Doa kita tidak makbul Baik Begini ya ha, Kalau kita sudah berdoa kepada Allah supaya sembuh Lalu tidak sembuh-sembuh Haa, maka sebenarnya Kita kena memahami Bila kita mampu berdoa Bermakna Allah Ta'ala telah kabulkan kita apa mana kabul Allah terima kita. Ha, apa mana terima Allah kasih kepada kita apabila kita ini telah melakukan ibadat. Apa ibadat itu? Ibadat doa. Siapa yang berdoa, kita ni cara kita ni bila kita berdoa kita telah meletakkan diri kita hamba. Dan kita telah merasakan diri kita hamba sebab tu kita berdoa. Tentang sembuh tidak sembuh, tentang terima tidak terima. Itu hak Allah. Kita jangan bicara hak Allah. Kita serahkan kepada Allah Kalau Allah Ta'ala sembuhkan, Alhamdulillah Kalau Allah Ta'ala tidak sembuhkan pun Kita tetap bersabar Maknanya, di atas ujian Allah Ta'ala Kemudian, aa, situ kita kena letak Alhamdulillah, Allah Ta'ala telah memberi kepada kita Satu ibadat, doa Dengan sebab kita sakit Kemudian kita berdoa, doa, doa Kita tak sembuh lagi aa, Walaupun tidak sembuh Kita jangan mengatakan Oh, Allah Ta'ala tak terima ni doa kita Tidak kita tak boleh kata begitu. Yang penting bukan sembuh. Yang penting bagi orang sufi, Allah terima ke tak terima kita? Ha, begitu. Bermakna kalau kamu boleh berdoa, bermakna Allah terima kamu sebagai hambanya. Ha, lepas pada tu, lepas daripada itu, kita pun jumpa orang soleh. Ha, jumpa orang soleh. Tuan Syekh, Kiai, bolehlah doakan saya, saya sakit. Ataupun kita minta tolong seorang, orang pun pergi, ni Syekh, ni sahabat saya ni sakit, boleh tak Uh, Syekh tolong doakan. Maka Syekh pun doakan. Maka ketika mana dia berdoa kepada Allah Ta'ala itu, itu tidak salah. Itu bukan bermakna bergantung dengan makhluk. Haa, maknanya kita minta dia berdoa supaya doa pada Allah. Dia bergantung pada Allah lagi. Bukan bergantung pada makhluk itu. Haa, kecuali kita minta Syekh itu sembuhkan kita. Ah ha, baru bergantung dengan makhluk. Jadi kita minta dia berdoa pada Allah Ta'ala. Boleh jadi kita fikir dia lebih dekat dengan Allah jadi kita fikir doa dia lebih kabul, lebih lebih menyebabkan Allah Ta'ala maknanya memberi kebaikan lagi. Maka tidak salah kita minta orang alim berdoa. Tapi dengan syarat. Dengan syarat, yakni tidak putus harapan kita dengan Allah. Ha, tidak putus harapan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. baik. Aa, ada yang baru masuk tanya muka surat berapa? Ha, maka muka surat 81 eh surat 81 dan kata setengah orang yang arif orang yang mengenal Allah bermula mutawrun orang yang sangat-sangat berhajat ha mutawrun ni orang yang sangat berhajat iaitu yang berdiri di antara kudrat Tuhannya Ha, yang berdiri antara kudrat Tuhannya Maka angkatkannya kedua tangannya kepadanya, yakni kepada Allah. Dengan meminta, maka tiada lihat antaranya dan di antara Allah kebajikan yang mustahak padanya sesuatu. Maka berkata ia, kunyalah olehmu bagiku, wahai Tuhanku, dengan tiada sesuatu. Maka dikatakan bahawa orang yang mutarun ini, Orang yang sangat-sangat berhajat kepada Allah Taala ni, apabila dia berdoa kepada Allah, ha, dia berdoa kepada Allah ha, dan maknanya dia telah melihat bahawa ha, ha, dia dia telah melihat maknanya ketika mana dia berdoa kepada Allah taala tiada lihat antara dia dengan antara Allah taala kebajikan yang mustahak padanya sesuatu. Ha, dia hanya bila dia berdoa kepada Allah taala dia hanya melihat kepada Allah saja yang mana Allah lah yang ha, menentukan bukan sabit dia. Allah taala ni mak, antara an, antara dia dengan Allah ni maknanya ada perkaitan. Tak ada. Ha. Maknanya kalau Allah nak bagi kepada kita ni bukan sabit doa kita. Ha, bila Allah nak bagi, itulah maknanya ha, ketetapan Allah Ta'ala. Dan jangan merasakan dengan sebab kebajikan-kebajikan yang dibuat berhak Allah Ta'ala ikut kata dia. Tidak. Ha, maknanya. Jadi ada satu orang hamba Allah. Dia ni ha, selalu masa buat ibadat banyak, ibadat banyak, ibadat banyak. Lalu dia pun ada hajat, dia berdoa pada Allah. Ya Allah, tunaikan hajatku, tunaikan hajatku. Ha, lalu dia berkata, Ya Allah, ya Tuhan ku, tunaikan hajatku. Kerana aku ni banyak ibadat. Aku dah buat ni, aku dah buat ni, dah buat ni. Ha, jadi ketika mana dia minta-minta sambil dia berkata, Aku ni dah buat soleh, apa lagi sebab apa kau tidak kabulkan aku, doa aku. Lalu Allah tidak kabulkan hajat dia tadi. Ha, akhirnya, dia pun dia kata, Ya Allah Tuhanku, ampunkanlah dosa aku. Ya Allah, ampunkanlah dosa aku. Ha, setelah dia minta, dia kata, ampunkanlah dosa aku. Lalu Allah Ta'ala kabulkan hajat dia. Ha, hajat dia. Jadi sebenarnya, baik. Zohirnya, kita minta doa. Zohirnya, kita minta doa. Zohir. Kemudian kita telah buat amal salih. Kita buat amal salih. Tetapi hakikatnya, doa tadi aa, adalah mengikut kehendak Allah. Ah, ha, mengikut kanda Allah. Dan seandainya kita doa begitu, begitulah kita dapat. Sebenarnya bukan berkaitan dengan sebab-sebab yang datang daripada kita. Oh, sebab saya semayang banyak. Doa Allah Ta'ala ikut saya. Doa saya kabur ni. Tidak. Nah, ha, bukan kerana itu. Tetapi kerana apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran. Amman yujibul mutta'a idha da'ahu wa yakshifu sua wa yakshifu sua wa yaj'alukum khulafa al-aq. A ilahumma Allah qalilan ma tadhakkarun. Ha, siapakah yang memperkenankan doa orang yang kesusahan? Siapakah amman yujibul mutta'a idha da'ahu? Siapakah yang memperkenankan doa apabila dia ini berhajat sangat? wayakhsibus su'a wayaj'alukum khulafa al-ard dan Allah Taala telah menghilangkan segala kesusahan Allah lah yang menghilangkan segala kesusahan sehingga kamu menjadi khalifah di atas muka dunia a Allah adakah di samping Allah Taala ada yang lain adakah di samping Allah Taala ada yang lain qalilan ma tazakkarun sedikit saja orang yang mengingatinya baik Maknanya apa? Yang pertama, kamu tahu. Allah Ta'ala tanya, siapakah yang ha, doa kamu? Yang doa kamu, Allah. Siapakah yang menyelamatkan kamu, menghilangkan kamu daripada kesusahan? Allah. Siapakah yang menyebabkan kamu ini ha, dapat, maknanya, menjadi khalifah di atas muka bumi? Jawabnya, Allah Ta'ala. Adakah disebabkan selain daripada Allah? Tidak ada. Semuanya Allah. Bukan disebabkan selain daripada Allah. Bukan disebabkan selain pada Allah tu, bukan disebabkan amal kamu. Bukan disebabkan kebajikan kamu. Bukan disebabkan orang keliling kamu. Tetapi disebabkan Allah lah yang menentukan segala-galanya. Ha, jadi, di sini orang-orang salih diletak Allah Ta'ala. Kita dok, kita ni yang tak salih. Kita sabit diri kita lagi. Ha, A'ilahumma Allah. Adakah bersama, yang lain ada bersama Allah? Ha, tidak tidak ada kecuali hanya Allah. Adakah Allah ini ada ada terpaksa a uh, orang Terengganu kata gini. Oh, tak ada arah, ha? ha tak ada arah ah. Ha tak ada arah. Dia gaji ingat kena ni wih dia. Ya? Ha gitu. Ah ha? dia gaji ingat mayang nak beri dia. Ya? Ah ha? gitu. Ha? macam kita macam kita ada pelajar. Kita ada pelajar. Lalu kita kata siapa yang siapa yang rajin kita bagi hadiah. Ah ha? siapa yang rajin kita bagi hadiah. Maka rajinlah pelajar tadi. Bila rajin pelajar, kita pun kata, Allah, tak ada arah lah. Budak tu rajin, kita kena beri juga ah. Sebab kita kata gitu. Ha, jadi, kita memberi dia kerana ada sebab yang berkaitan dengan dia. Allah memberi kepada kita hajat-hajat Allah Ta'ala kabur. Tidak ada sebab pun daripada kita. Ha, hakikatnya tidak ada. Ha? Lalu ada satu orang. Ibu bapa datang bawa anak dia. Ha, Ustaz tolong nasihat anak saya. Kita ni tak arti nak bagi nasihat. Kalau bagi pizza hat boleh ha? lah. <laughs> Maknanya, dia eh, minta bagi nasihat. Tak apa, kita pun cakap lah. kamu kena begini, harapan ayah kamu begini saya. Kita pun cakap lah bagi nasihat dia. Bagi nasihat. Selama beberapa lama, budak tadi jadi berubah. Alhamdulillah, dengan izin Allah. Dia pun berubah. Mak suka kepada kuliah, lepas tu dah mula pakai jubah, dia dah berubah dah. Bila dah berubah, mak dia menangis. Ha, mak dia menangis. Cikgu cerita, Ustaz, mak saya nangis tak? <laughs> nangis. Ha. Bapak belum nangis. Mak saya kata, dulu mak saya nangis tengok perangai saya teruk. Leni mak saya nangis tengok saya berubah. Lepas ha. tu, keluarga dia pun kata, terima kasih banyaklah Ustaz. Kita kata bukan sahabat Ustaz, tak ada pun sahabat Ustaz. Maknanya tak ada kena mengena pun kita. Ha, kita baru cakap hari ni je. Maknanya berubah. Kita tanya balik mak dia. Ha, tanya. Mak dia ni dah lama doa, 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 doa. Anak dia berubah. Ha, Okey, baik. Zahir orang kata. Zahir tengok mak dia. Hakikatnya, dia berubah bukan kerana kita. Bukan kerana mak dia. Zahir saja Mak dia yang doa. Zahir saja kita yang memberi nasihat. Hakikatnya, daripada Allah kerana... Allah Ta'ala ini tidak ada sesuatu yang boleh mempengaruhi Allah. Ha, tidak ada sesuatu yang mempengaruhi Allah. Maka ini yang ada pada sifat orang soleh. Kalau dia berdoa, kau tak kata sampai saya doa sungguh-sungguh. Dia sebab merasa. Ha, tetapi kita bila kita merasa Allah, saya berdoa sungguh-sungguh Allah Ta'ala ikut saya, saya begini-begini. Maka dia merasakan sesuatu yang berlaku itu ada kaitan dengan dirinya. Maka mengikut pandangan orang-orang soleh, dia sudah tidak ada adab dengan Allah. Allah halus Ah ha, perkara al ini halus. mana kita berdoa saja. Allah pun bagi. Kita doa saja Allah dapat. Maka tidak ada. Ah ha, tidak ada. Ah ha, maknanya berkaitan dengan makhluk. Allah tidak dipengaruhi. Allah tidak digagahi. Allah tidak terpaksa dalam memberi sesuatu. Ah ha, inilah. Ini ada dalam hati orang soleh. Ini yang dipahami oleh orang-orang soleh sehingga doa-doa ha, mereka kabul. Bila mana mereka berdoa, Allah kabulkan. Bila berdoa, Allah kabulkan. Bila berdoa, Allah kabulkan. Dia tak kata kabulnya doa dengan sebab dia. Tetapi dia kabulnya doa dengan sebab Allah. A'ilahumma Allah. Adakah selain daripada Allah Ta'ala yang bersama? La qali lama Sedikit saja orang yang ambil peringatan. Ha, begitulah nak jadi hamba Allah Ta'ala ini. Ha, bukannya, ha, bukannya perkara yang Ha, mudah nak jadi hamba Allah yang soleh hendaklah kita memahami akan perkara-perkara ini ha, bagaimana adab-adab orang yang soleh ketika mana dia berdoa kepada Allah taala dengan sebab itu hendaklah syarat hendaklah seseorang tadi mesti merendahkan diri kepada Allah dan mengembalikan sesuatunya kepada Allah taala dan tidak meletakkan kepada dirinya yang menjadi sebab Allah Ma, maknanya Allah menerima akan ataupun Allah aa, menetapkan satu perbuatan itu disebabkan dirinya tidak ada. Maka hakikatnya dia mengembalikan sesuatu. Hakikatnya di dalam hatinya dia mengembalikan satu pada Allah dan, dan dalam hatinya mengakui bahawa dia benar-benar berhajat kepada Allah dan dia duduk dalam keadaan sentiasa dalam keadaan zillah kehinaan dia sentiasa merasakan iftiqab. Ha, apa beda dia begini kita guane lah kita rasa guane lah, nak tanya saja ni kalaulah ah ha, kita buat dapat kita doa dapat kita doa dapat kita pun, dapat, kita pun rasa kita rasa apa dia ni apa-apa uh, yang kita nak ni Allah bagi banyak kita rasa diri kita mulia ha kita rasa diri kita dah mulia ha diri kita mulia tetapi hakikatnya mana-mana ha, merasa dirinya mulia rasa dirinya sudah mulia, aa, maka sebenarnya itulah yang menyebabkan dia jauh dengan Allah. Kabul, tapi tak, tak dia ya, jauh dengan Allah, tak diterima. Sebab tu orang sufi, dia bukan masalah dia doa, dia dapat, dia nak Allah Ta'ala bagi, tak, dia masalah dia nak, dia nak diterima oleh Allah Ta'ala. Buat apa kalau kita doa Allah bagi? Nak kereta bagi kereta. Nak rumah bagi rumah. Ha, apa lagi? Ha, mana minta dapat, minta dapat. Tapi Allah tak terima kita. Ha, maka orang sufi tidak memandang begitu. Yang paling penting, Allah menerima kita. Inilah yang dimasukkan. Kamu doa lah, aku terima kamu. Aku terima kamu menjadi hamba aku. Ha, begitu. Ha, maka ha, inilah rahsia. Ha, mengatakan bahawa ha, rahsia yang Allah Ta'ala tunjukkan kepada orang-orang salih yang mereka memahami keadaan ini. Keadaan sebagai hamba ini Aa, merasa dirinya hamba inilah yang menyebabkan dirinya ini diterima oleh Allah taala akan aa, doanya. Baik kita tengok sikit lagi. Aa, jadi di sini bila kita berdoa kita serah pada Allah dan sentiasa ber, merasa berhajat kepada Allah. Aa, maka setengah orang arif ini bermula mutarun orang yang berhajat itu yang berdiri antara kudrat Tuhannya yakni dia duduk di atas dia memegang semua daripada kudrat Allah. Ah ha, kita tidak ada kudrat semua kudrat Allah Taala maka angkatkan kedua tangannya tangannya kepada ha, kedua tangannya kepadanya yakni kepada Allah dengan meminta angkat kamu meminta kepada Allah Taala maka tiada dilihat antaranya dia antara Allah kebajikan yang mustahak padanya dia dia, dia angkat dia tak lihat ah ha, maknanya antara dia dengan Allah sesuatu yang ha, mustahak bagi dirinya atau yang layak bagi dirinya ha, maka berkata ia kuniakan olehmu bagiku wahai tuanku dengan tiada sesuatu maka ya Allah kurniakan kepada aku ha, maknanya ha, kuninya, ha kuni, kuniakanlah kepada aku sesuatu ha, daripada kamu ha, maka dia minta pada Allah taala maka antara yang mereka minta antaranya jadikanlah aku orang yang sentiasa berhajat denganmu ya Allah ha, antara doa dia apa doa ni Abu Zar Al-Ghifari kerana doa inilah menyebabkan Abu Za dikenali di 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 kalangan para malaikat. pendek saja dia ada panjang tapi ustaz uyang pendek saja ha dikatakan as'aluka ya Allah Allahumma ini as'aluka as'aluka al-ghina nas ya Allah ya Tuhanku aku mohon kepadamu tidak berhajat kepada makhluk ha itu di antara doa. Ya Allah, ya Tuhan aku mohon kepadamu agar aku ini al-ghina anin nas, yang ini tidak berhajat kepada makhluk. Bila tidak berhajat kepada makhluk, dengan sendirinya, dia sentiasa berhajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan perasaan zillah, iftiqah, rasa hina, rasa hina, rasa berhajat kepada Allah ta'ala itu dua pekerjaan yang lazim ia baginya. Mesti kena ada rasa hina, rasa berhajat. Jangan rasa mulia, rasa hina dan rasa berhajat. Ah, ha, berhajat kepada Allah Ta'ala ini. Dan keduanya itu mewajibkan ia menyegerakan kuniaan hak Allah. Kepada hambanya yang bersifat dengan keduanya. Merasa hina kepada Allah dan merasa sangat berhajat. Ah ha, maka dengan dua sifat ini rasa hina rasa berhajat mewajibkan menyebabkan doanya kabul. Allah mengkabulkan akan hajatnya. Ha, ini mewajibkan segera kurnian Allah. Mewajibkan Allah menguniakan dia. Ha, maknanya menguniakan apa yang Allah Ta'ala nak beri kepada dia. Ha, apabila dalam hati dia ada dua. Ha, maknanya. Maka begitu. Sama ada tak kira lah kurniakan kami salat yang khusyuk. Ha, itu makna. Tak kira lah. Allah beri semayang sah, hati yang berzikir, salat yang khusyuk, hati yang tidak berhajat pada makhluk. Tapi yang paling penting, kita sentiasa rasa hajat dengan Allah dan sentiasa merasa hina kepada Allah Ta'ala. Ha, maka kata Sahal, uh, Sahal Ibn Abdullah As-Susuri, ha, kata Sahal ibnu uh, ibnu Abdullah as susuri wadiyallahu anhu Tiada jua menzahirkan hamba itu akan fakir kepada Allah. Dalam waktu mendoa pada suatu, melainkan firman Allah Ta'ala bagi malaikat. Jikalau tiada-ada, tiada-ia, tiada, tiada, tiada bertanggung pada, aa, kataku, nasaiku, jawab akan dia, labbaik. Ketika mana seseorang tadi berdoa pada Allah Ta'ala, dia berdoa pada Allah dalam takdan dia pernah-pernah berhajar dan dia rasa dirinya hina kepada Allah Allah Ta'ala kata kepada malaikat, Hai malaikatku, kalaulah hamba ku ni tahan menanggung kalimah aku, aku akan kata labbaik. <laughs> aku akan kata labbaik. Maknanya, maknanya katanya Allah Ta'ala kepadanya. Ha, tetapi, ada Ta'ala tidak tertanggung. Ha, maka, Allah memberitahu pada mereka, Hai malaikat, ha, maknanya, ha, kalaulah hamba aku ni boleh tanggung kalimah, ha, apa ha, kalimah aku ini, nanti aku akan kata labbaik. Ha, aku datang padamu kata Allah. Ha, begitu gambarannya. Ah ha, maknanya. Ha. Okey, baik. Soalan lagi, soalan. Ha, mohon penjelasan apakah perkata perkaitan doa manusia dengan kumpayakun fayakun. Ah, ha, fayakun. Doa kepada Allah ini, ha, doa ini permintaan kita kepada Allah Ta'ala. Ada pun kumpayakun, ada satu ketetapan Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala kata jadi, pasti akan jadi. Jadi doa kita, kita sebagai hamba, kita berdoa kepada Allah, memohon kepada Allah. Tetapi kun fayakun, yang menetapkan sesuatu itu adalah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, ha, andai kata kita mengatakan ada satu orang ustaz dia pun baca ya Allah begini begini qul fayakun dia pun kata lalu Allah Taala kabulkan ah ha, Allah Taala kabulkan dia punya permintaan dia ada satu ustaz di Indonesia nama apa tahu ha, dia kalau ada orang kena kerasukan dia pembaca doa ya Allah kami minta pertolongan kamu akhir sekali kata kun fayakun. Ha, jadi uh, maka sebenarnya kun fayakun ni adalah satu uh, ketetapan yang Allah Taala memberitahu kepada kita bahawa segala apa yang Allah Taala hendaki pasti akan berlaku. Uh, hanya kita ditugaskan berdoa adapun segalanya itu uh, serah kepada Allah Taala yang menentukan akan Pemintaan permintaan hamba dia tadi. Ha? Aa, tapi kita jangan kata kun fayakun tu kita boleh menentukan tidak. Ha? hanya kita memohon pada Allah ya Allah jadikanlah. Ah ha? maknanya aa, dengan kehendak kamu. bukan dengan kehendak kita. Baik kita tengok lagi Kemudian dikatakan lagi bahawa dengan dua sifat ini, sifat rasa hina, sifat rasa berhajat, maka Allah Ta'ala bagi, Allah Ta'ala akan kabulkan. Maka kita tidak lupa bagaimana peristiwa ha, perang badar. Kenapa Allah Ta'ala memberi kemenangan kepada tentera badar? Ha, maka Allah Ta'ala telah berfirman, وَلَا قَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَادَرٍ وَأَنْتُمْ أَزِلَّةً Situ perkataan azillah. Fattakullahu لَعَلَّكُمْ tashkurun. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah memberi kemenangan ataupun Allah Ta'ala telah menolong kamu dalam peperangan badar. Hal keadaan Hal keadaan kamu merasa hina, fattakullah, uh, bertakwalah kepada Allah, moga-moga kamu mensyukuri Allah, bersyukur kepada Allah Ta'ala. Maka, bila mana seorang itu azillah merasa hina, Allah datangkan pertolongan. Ha, maknanya Allah Ta'ala ha, mendatangkan pertolongan. Bila mana seseorang itu merasa dirinya hina kepada Allah. Maka inilah rahsia merasa diri hina, merasa diri sangat berhajat kepada Allah. Menyebabkan Allah Ta'ala ha, ha, menerima akan dia ataupun mengkabulkan hajatnya. Dan seseorang tadi mesti juga dalam hati dia kena letakkan la haula wala quwata illa billah. Dia tidak ada daya upaya, tidak ada daya untuk menolak maksiat, tidak ada kekuatan untuk melakukan ibadat kecuali dengan pertolongan Allah. Maka ketika berdoa, dia duduk dalam hatinya la haula wala quwata illa billah. Dalam waktu yang sama dia merasa dirinya fakir, dia merasa dirinya hina kepada Allah, menyebabkan inilah cepatnya Allah Taala kabul hajat seseorang tadi. Bahkan la haula wala ini disebut di dalam hadis la haula wala kuwata illa billah kanzun min kunuzul jannah. Min kunuzul jannah. Ah ha, la ilaha illallah ini adalah pembendaharaan daripada pembendaharaan-pembendaharaan syurga ataupun khazanah ataupun harta daripada harta-harta syurga Asna ah, ha, baca la hawla wa la illa billah <coughs> <coughs> maknanya seseorang tadi bila merasa dirinya begitu tidak ada daya upaya dia rasa hina dia rasa lemah itulah sebab tu orang salah ini rahsia doa mereka kabul mereka sentiasa rasa berhajat kepada Allah mereka sentiasa merasa hina. Walaupun orang datang muliakan dia. Ya, eh, Allah Ta'ala datang muliakan dia. Orang datang muliakan dia. Tuan Syekh begini, orang sambut dia, orang, orang puji dia, orang sanjung dia. Tapi dalam dia dapat pujian, dia dapat sanjungan, dia tetap merasa dirinya hina. Dia tetap merasa dirinya tidak ada apa-apa. Ha, tidak ada apa-apa. Inilah rahsia yang menyebabkan Allah Ta'ala menerima akan dia punya doa. Lalu dikatakan bahawa antara seorang tadi nak merasakan dirinya hina dan fakir. Ah, ha, macam mana nak rasa dirinya hina dan fakir? Ha, maka ada tiga jalan. Jalan yang pertama, hendaklah dia melaksanakan segala perintah Allah. Ah, ha, segala perintah Allah yang wajib. Ah, ha, dan juga menjauhkan segala larangan Allah. Ini yang pertama. Ha, untuk menjadi seorang tadi orang yang fakir dan hina. Kemudian hendaklah yang kedua hendaklah dia ini sentiasa maknanya menjalankan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan dia. Ah, ha, sekurang kurangnya kata tuan guru Haji Yakub salah seorang guru ustaz dia kata apa? Dia kata biarlah dalam pada tubuh badan kamu ada sunnah. Tak ada pada pakaian. Tak boleh nak pakai jubah pun. Ha, pakailah kopiah. Ada seorang tu datang. Dia kata. Dia kata. Dia ni jual jubah. Eh? Dia jual jubah. Dia kata. Ustaz istiqamah eh? pakai jubah. Dia kata. Ana ni jual jubah. Tak boleh nak pakai jubah. Kata, Apa rahsia ustaz boleh pakai jubah? Sama. Rahsianya satu je. Apa dia? Ustaz tak ada pakaian lain. Jubah je ada. <laughs> ha? Arti yang jadi istiqamah tu ha, Tak ada ha, dah Tak ada pakai yang lain Hanya pakai jubah saja ha, Maka hidupkan sunnah Nabi Hidupkan sunnah Nabi SAW Dan yang ketiga Yang ketiga Hendaklah bergaul dengan orang ramai Dengan akhlak yang baik ha, Bergaul dengan orang ramai Dengan akhlak yang baik Okey baik ditanya lagi Ustaz Bagaimana Ustaz saya ni nak jadi orang baik tapi jatuh sama maksiat. Nak jadi orang baik jatuh sama maksiat. Ah ha, dah doa dah pada Allah Taala tapi jatuh juga maksiat. Kalau kamu kata begitu sama je kita dua kali lima je. Ha -ha. Hanya kita kena tengok satu hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ittaqillah haisama kunta wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha wa nas bi khuluqin hasanin." Apa dia? Yang pertama, dia kata hadis ini memberitahu tiga. Tiga perkara yang kita perlu jalani dalam kehidupan kita. Yang pertama, sentiasa merasa takut kepada Allah di mana saja kamu berada. Apa maksudnya? Maksudnya kamu kena jaga batasan-batasan ataupun larangan-larangan Allah Taala. Yang kedua, ketika mana kamu jatuh kepada maksiat wa atmi sayyata hasanata kamu hendaklah bersegera kembali kepada Allah. Bila jatuh kepada maksiat. Cepat kembali kepada Allah Taala. Tak kiralah mungkin kita ada maksiat lidah, maksiat telinga, maksiat mata, tangan, kemaluan, hati. Cepat-cepat kembali kepada Allah. Kembali bertawabat kepada Allah Taala. Yang ketiga, wa khaliqin nas bi hasanin, hendaklah kamu bergaul dengan manusia dengan akhlak yang baik. Maka tiga ini hadis dan hadis ini memberitahu tiga tiga perkara untuk kita nak menjadikan diri kita orang yang saleh di sisi Allah. Yang pertama sentiasa takut pada Allah, jaga kita supaya tidak jatuh kepada aa, dosa maksiat dan kelalaian pada Allah. Yang kedua sentiasa kembali kepada Allah bila jatuh pada maksiat. Dan yang ketiga bergaul dengan orang ramai dengan akhlak yang baik. Ah, ha, maka ini tanda orang yang saleh kalau dapat perkara tiga ni kita jaga, kita jaga macam orang kata saya Ustaz, uh, saya nak minta tolong Ustaz doa lah sebab saya ni banyak dosa maksiat. Ha, uh, jadi nak minta tolong Ustaz doa lah. Ingat Ustaz ni malaikat. Maknanya, ha, uh, Ustaz parut lagi pada dia. Tapi gini, yang kita dah saya ni kalau banyak buat dosa Allah Ta'ala terima tak, doa saya ni kabul tak hajat saya ha, uh, kalau kita banyak dosa ni Dah begini, semua banyak dosa belaka, hanya diajar oleh Nabi kita Muhammad SAW, setiap kali kita jatuh dosa, kita kembali pada Allah. Setiap kali kita bermaksiat, kita bertawabat. Setiap kali kita tersalah, kita beristighfar. Maka bila jatuh buat maksiat tu kita cepat kembali, kembali, kembali. Dan dalam waktu yang sama kita berdoa kepada Allah Ta'ala, insyaAllah. Allah akan pilih kita menjadi orang yang soleh, walaupun sering kali jatuh pada maksiat dan kita terus berdoa pada Allah Allah Ta'ala akan kabulkan hajat-hajat kita tidak di dunia, di akhirat dan walau kita ini banyak melakukan kelalaian kepada Allah Ta'ala kita boleh jadi orang yang soleh dengan syarat kita berusaha aa, menghidupkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita bergaul dengan orang orang ramai dengan akhlak yang baik dan juga kita sentiasa menjaga hak-hak Allah. Ah, ha, moga-moga Allah Taala memberi kebaikan kepada kita semua. Moga-moga Allah Taala jadikan kita hamba Allah yang soleh. Ha, dan dia kata adalah alamatnya fakir kepada Allah Taala itu tanda orang itu fakir kepada Allah. Ah, ha, okey kalau kita kata orang tu fakir macam mana tanda dia? Dia ada piti hasad fakir. Ha, mana? Ia tak ada PT, ia tak ada tanah, ia tak ada rumah. Itulah fakir. Orang fakir ni, ha, maknanya kalau kita pergi rumah dia. Ha, ada orang dia tak ada duit, susah saja hidup dia. Maknanya rumah pun kecil saja. Apa siarnya kita tengok dia. Tak apa kita nak bagi bantuan lah ke dia. Kita pun beli beras, beli gandum, beli gula pun. Lepas tu kita tak duit RM100 beri ke dia. Rupa-rupanya dia ada tanah 10 ekar. <laughs> ah ha? ha, rumah je hanya je tak ada piti tapi ada tanah puluh ekar oh, tu tak tak fakir lagi tu sebenarnya ah ha, tapi yang fakirnya macam mana tanah tak ada rumah tak ada duit pun ha, pendapatan pun tak cukup itu fakir tak ada apa-apa maka fakir dengan Allah fakir dengan Allah taala itu tanda orang itu fakir kepada Allah apa tandanya tandanya tiada dilihat baginya wujud tanda dia fakir dia tidak melihat dia ada. dah <laughs> dia mati dia itu ada. Dia tidak melihat dia ada. Ha dia ya ha, maknanya dia tidak melihat dia memiliki. Ha, senang bahasanya. Dia tidak melihat dia ada yang ni dia tidak melihat dia memiliki. Ha, jadi begitu. Jangan merasa soleh. Ha jangan merasa soleh. Jadi ha, dia punya tu disebut oleh ulama-ulama sufi selalu menyah ha, beritahu jangan merasa diri soleh. Kalau orang merasa diri soleh bermaksud dia ini ada, ada ibadat. Dan jangan merasa dia alim. Kalau dia merasa dirinya alim bermakna dia dia memiliki, dia ada, ada apa? Ada ilmu. Ada, jangan merasa dia memiliki. Ha, tapi yang ilmu yang Allah Taala bagi pada dia tu dia kena letak, inilah ilmu yang Allah bagi pada saya dan itu bukan ilmu saya, itu ilmu Allah Taala. Ha, ha, maknanya jangan rasa memiliki. Ha, maka tanda dia seorang yang fakir tiada dilihat baginya wujud ha iaitu ada ataupun memiliki dan tiada ijat serta Allah tiada ijat apa makna ijat mengadakan dengan Allah ha tidaklah kerana dia bersama dengan Allah ha jadi begini maknanya kalaulah maknanya ha, <coughs> maknanya kalau seorang tadi dia ini ketika mana sahaja dia ini a uh, diberi oleh Allah boleh beramal boleh berzikir boleh apa-apa tapi dia merasa oh saya sudah berzikir saya sudah beramal itu bermakna uh, dia ini belum lagi fakir kemudian bilalah dia dapat sesuatu kaya, uh, dia berniaga Allah Taala bagi dia kaya dia berniaga dia kaya dia melihat oh aku kaya dengan sabit aku ini pandai berniaga aku kaya dengan sabit aku punya strategi maka dia ada ijaz dengan Allah. Dia ha, ada sesuatu yang bersama dengan Allah. Dengan sebab dia, dengan sebab Allah. Ah ha, maka ini tidak boleh. Jika jika kita dalam ketakutan apa zikir yang kita perlu amalkan? Masya-Allah. Macam mana nak buat eh? ha? Kalau ada dalam ketakutan, zikir ha, apa yang diamalkan? Ah ha, Jadi tak, bila kita bila kita duduk bersama dengan Allah Taala Taklah ah, kita berzikir ah, kepada Allah Ta'ala Biasanya ah, <tuh> Orang yang berzikir kepada Allah Ta'ala ini ah, Allah Ta'ala akan bagikan ketenangan dalam hati Dan juga ah, Maknanya ah, Seseorang tadi Bila dia berzikir kepada Allah Biasanya Allah Ta'ala akan menghilangkan segala kerusahan Keresahan dan juga kesusahan Jadi kalau zikir ni kadang-kadang setengah orang dia membaca ratib. Ah ha, dalam roti itu ada zikir, ah ha, zikir-zikir yang menghilangkan segala keresahan dia. Ah ha, di antaranya Ratibul Haddad ataupun rati bul atas Itu dua zikir ini. Ah ha, ada setengah mengatakan kamu banyakkan istighfar, bila istighfar Allah menghilangkan kegusaran kamu, kesedihan kamu dan juga ketakutan kamu. Ah ha, itu juga antara zikir. Ah ha, jadi boleh juga diamalkan dengan memperbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Uh, kemudian lagi dikatakan bahawa uh, Dan alamat dia tadi ialah Tiada Tiada dilihat baginya wujud Dan tiada ijad serta Allah Tiada dia bersama dengan Allah Ta'ala Tidak sabit dengan uh, Dia tidak merasakan diri dia Sabit diri dia lah uh, Disebabkan uh, Allah Ta'ala memberi ilmu, harta dan sebagainya Ha, jadi sekadar ini sajalah yang dapat disampaikan. Moga-moga Allah Taala memberi kebaikan kepada kita. Moga-moga Allah Taala jadikan kita di kalangan hamba Allah yang soleh. Ha jadi sekadar inilah saja yang Ustaz dapat sampaikan. Ha, kalau tidak dapat faham rujuklah kepada orang yang lebih alim, lebih soleh. Ha, sebagaimana yang Ustaz maklumkan bahawa tak bukanlah alim bukanlah soleh hanya menyampaikan apa yang Allah Taala beri sahaja. Ha jadi sekadar ini saja Aa, malam besok malam Jumaat. Malam Jumaat jadi malam besok adalah malam Maulid. Ha insyaallah boleh ikuti ustaz lepas maghrib bermula daripada lepas maghrib malam besok. Dan insyaallah kalau malam lusa mungkin kita akan sambung lagi pembacaan kitab hikam kita. Jadi sekadar ini saja yang dapat disampaikan. Ustaz sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.